الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد المصنف رحمه الله تعالى وَنَفَعَنَا الله به وَبِعُلُومِهِ في الدارين امين طلب امام العلامه الشيخ ابو القاسم الكشيري semoga اللَّهُ تَعَالَى merahmatinya dan kita mendapat manfaat Al-Imam Al-Allama Al-Muhaddis Faqih Az-Zahid Al-Abid Sheikh Al-Khurasan Muhammad Al-Thakafi Namanya ialah Abu Ali Muhammad bin Abdul Wahab Al-Thakafi Daripada keturunan Hajjaj Yusuf Al-Thakafi Wafat pada tahun 300 28 Hijriah sama 940 Masihi pada usianya 89 tahun. Seorang imam di masanya bersahabat dengan Abu Hafaz, An-Naisaburi dan Hamadun Al-Qassar. Kerana dia tasawuf yang muncul, kerana sebab dia maka muncullah tasawuf di bumi Naisabur. Di antara mutiara hikmahnya, andai kata seorang telah menguasai semua ilmu, dan bersahabat dengan macam-macam kelompok manusia. Ia tidak akan sampai ke tingkatan tokoh kecuali dengan riadah dari seorang syekh, yakni bimbingan daripada seorang guru. Imam atau seorang guru pendidik yang alim. Bahkan siapa yang tidak meneladani adab gurunya maka akan diperlihatkan kepadanya kesalahan-kesalahan amalnya serta kebodohan dirinya. Ia tidak boleh diikuti perbuatannya untuk meluruskan kehidupannya sehari-hari. Akan datang suatu masa di tengah-tengah umat Islam. Di mana seorang mukmin tidak senang dengan kehidupannya kecuali dengan bersandar pada orang munafik. Yang ketiga, jauhilah kesibukan-kesibukan dunia jika datang kepadamu. Jauhilah duka cita kerana masalah dunia jika kamu kembali. Seorang yang berakal sihat tidak cenderung kepada sesuatu apapun. Sebab jika datang, ia akan menyusahkan. Jika datang, ia akan menyibukkan. Dan jika pergi, ia akan membuat susah. Muslimin dan Muslimat. Senang penonton rahmat Allah sekalian. Salah seorang tokoh ulama al-Syafi'i yang terkenal di bumi Khurasan. Secara silsilah keturunannya daripada keturunan Hajjaj Yusuf Astaqafi. Salah seorang jenderal Islam terkenal pada zaman kerajaan Abbasiyah. Pada zaman kerajaan Umayyah. Beliau merupakan di antara orang yang paling alim pada zamannya di Khurasan dalam semua cabang ilmu. Bahkan beliau lah yang mempopularkan ilmu tasawuf di kawasan Naisabu. Naisabu ialah kawasan Iran. Kurasan juga Iran. Yang dahulu merupakan lubuk kepada lahirnya para ulama sufi dan lahirnya ulama syafi'iyah. Sehingga kalau kita mengaji dalam mazhab syafi'i, dalam mazhab syafi'i kita ada dua tariqah, dua jalan. Atau kita panggil sumber. Yang pertama dipanggil Tariqatul Al-Khurasani Iaitu jalan atau madrasah Atau pemikiran ulama' Khurasan Ulama Iran Yang kedua ialah Tariqatul Irakiyin. yaitu Iaitu madrasah atau pemikiran Ulama-ulama Syafi'i di Iraq Dalam gabungan inilah Keluarnya fatwa dan mazhab Syafi'i Dan Tariqah Khurasani Lebih kuat Ini kalau <tuh> secara sejarah Iran mengeluarkan ramai ulama-ulama syafi'iyah. Ramai. Dari ulama-ulama Khurasan. Termasuk ulama sufi. Lahir banyak di Iran, di Khurasan, di Naisabur, di Balakh. Dan lain-lain tempat yang pernah kita sebut. antara tokohnya adalah Muhammad As-Sakafi. yang alaihi rahmatan wasiah. Yang Allah panjangkan usianya sampailah 89 tahun. Satu usia yang panjang yang dikenali sebagai Muammari yang kebiasaan hudud sempadan umur manusia sampai 70. Siapa yang melebihi 70 kita namakan muammar. Muammar artinya yang dipanjangkan umur. Kelompok atau golongan ini. Dan al-Imam As-Saqafi atau disebut Muhammad As-Saqafi atau dipanggil juga dengan Abu Ali. Merupakan di antara ulama yang mempopulerkan tasawuf di bumi Naisabur. Dan disebut oleh Imam Zahabi sebagai ulama hadis pada zamannya. Dan ulama fiqah pada zamannya. Dan seorang yang zuhud cara kehidupannya. Seorang yang abid, yang kuat ibadat dalam amalannya. Bahkan beliau seorang yang amat pemaaf dan seorang yang mempunyai wasangka yang baik. Pernah diceritakan bagaimana ketika mana ada satu jenazah pondan dipanggil Muhannas. yang tidak dipandang oleh masyarakat, dihina oleh masyarakat. Sebagai mukhannas. Maka Al-Imam Muhammad Al-Thakafi tidak merasa pelik ataupun tidak merasa hina untuk memuliakan jenazah ini. Bukan beliau menjadi imam ataupun menyebutkan dirinya untuk menguruskan jenazah ini. Daripada proses memandikan, sehinggalah proses solat, sehinggalah proses pengkebumian. Lalu pada malam harinya, beliau bermimpi bertemu dengan mukhannas ini. Yang ini orang yang mukhannas kita sebut, bukan pondan tapi yang ada dua jantina. Khonsa. Bagi Khonsa. Bila orang Khonsa ni orang tak pandang. Kalau lelaki orang pandang, perempuan orang pandang. Khonsa, di masyarakat kebanyakannya menghina. Dia beza dengan orang tukar jantina itu lain. Ini pengemukan Nas, ini orang Khonsa. Maka beliau memulakan, memuliakannya, Maka sesudah beliau mengkebumikannya, maka beliau bermimpi bertemu dengan dengan Khonsa ini. Dan Khonsa ini berkata, semalam disebabkan Tuhan yang solatkan saya, yang mengkebumikan saya dan memudahkan urusan memikul jenazah saya. Sampailah ke kubur. Maka dengan sebab itu Allah Ta'ala merahmati saya, mengampuni saya. Dan sebab saya diampunkan kata Khonsa ini, kerana manusia pandang saya ini. Maka itu penyebab Allah Ta'ala muliakan saya. Supaya kita tahu, ada di antara manusia mulia sebab kita hina dia. Maka dia pun mulia. Dan dia menanggung beban kan dihina oleh manusia. Dan ini juga suatu ingatan pada kita. Di antara akhlak, muamalah, bahkan sifat kita. Jangan pernah kita menghina sesiapa dengan kekurangan fizikalnya. Atau dengan sebab ujian yang bukan pilihannya. Khonsa bukan pilihan dia, Khonsa. Tapi orang tak pandang lah orang Khonsa ni. Dia imam pun tak jadi. Dia ngajar pun tak mungkin. Maka ini menjadikan masyarakat pandang di sepi. Namun lihat bagaimana sifat Muhammad Astaqafi. Sifatnya ialah dia memulihkan semua orang. Hatta dia walaupun dengan jalalah atau kehebatan keilmuannya tidak mengurangkan kemuliaannya untuk menguruskan jenazah Khonsa ini. Dan sehingga di bermimpi dan khusain ini menyebut saya diampunkan dosa sebab orang hina saya maka Allah ampunkan dosa saya. Dan ini juga kata ulama menjadi satu sebab untuk seorang bersabar dengan setiap penghinaan. Kita kalau kita dihina ni pula zaman orang kuat hina orang. Walaupun salah sikit dihina nya macam-macam. Agar setiap kita mengambil jalan sabar. Bukan buat tidak peduli sebagaimana Allah sebut dalam Quran. Wa idza marru bil lagwi marru kirama. Wa idza khatabahumul qalu salama. Bila mana orang-orang jahil bercakap tentangnya, maka dia berkata salama, artinya dia tidak mempedulikan. Dia tidak membalasnya. Maka ini watak-watak orang-orang -wata yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali pada Muhammad ats thaqafi di antara kata-kata beliau dia kata kalau sekiranya setiap orang menguasai semua ilmu tapi dia tak ada guru, dia tak akan sampai kepada kemuncak dia. Bukan kata-kata beliau ini merupakan kata-kata yang menjadi kaedah yang penting dalam semua perkara. Untuk menunjukkan kepentingan guru. Kita dah sebut bukan guru ni bukan sekadar hal akhirat. Hal dunia pun sama. Seorang kalau tak ada guru, dia tak akan mulia dalam hal dunia. Apa terlagi hal akhirat? Yang mana Nabi SAW telah tunjukkan kaedah keguruan ataupun kaedah bagaimana kita belajar. Dengan guru. Dan Nabi SAW sebagai guru terbesar dan diturunkan kepada para sahabat. Dan para sahabat menurunkannya pada tabi'i. Dan para tabi'i menurunkan kepada para tabi'i tabiin, Dan tabi'i tabiin menurunkan kepada para ulama. Ni sahabat pun kita panggil ulama. Tabi'i pun panggil ulama tapi nilai kerana gelaran sahabat lebih tinggi daripada mana-mana gelaran. Maka Ke kekal kita sebut sahabat. Kita tak sebut ni ulama yang bernama Abaqah Siddiq disebut sahabat sebab dia tinggi lagi pada istilah ulama demikian juga tabi'in disebut dia tabi'in ataupun tabi' atau tabiin tabi kerana ini adalah dipanggil zaman keemasan zaman kemuliaan zaman keberkatan yang merupakan sebaik-baik guru selepas itu kita panggil para ulama maka diturunkan ilmu itu pada para ulama akademikkan proses ilmu itu berjalan berkembang dan seorang tidak akan mencapai nilai sebenar di sisi Allah tanpa berguru. Macam kita contohkan kalau even orang main sukan, main badminton pun dia kena ada guru dia. Walaupun guru dia tak sekuat dia pun, pencing dah guru dia. Nama ilmu yang ada pada dia, nasihat yang ada padanya menjadikan seorang tu jadi kuat. Yang lomba basikal, misal tok guru dia nak basikal pun dia tak larat. Namun dia tetap guru. Yang mendidiknya dengan kata-kata, yang mendidiknya dengan semangat. Apa terlebih dalam hal agama? Karena agama ini bukan kekuatannya pada fizikal, pada kerohanian. Kalau kita lihat pada urusan dunia, kekuatannya fizikal. Pun begitu, manusia tetap berguru dengan orang fizikal lemah bila dia tahu dia ada ilmu. Kita tengok Tok Guru silap tua dah, Tok Guru silap umur 80. Kecil mani, darah tinggi Tok Guru silap. Tapi anak murid ikut dia. Belajar dengan dia. Dia ni kalau bersilap dengan cucu pun, patah kaki Tok Guru. Tapi oleh dia Tok Guru, maka dia dimuliakan tetap didimuliakan apatah lagi dalam hal agama kerana guru dan hak agama dikaitkan dengan kerohanian dia dan dikaitkan dengan kesampaiannya pada Allah wusuluhu ilallah sampai sehingga mereka berkata kami bila sebelum berlaku sesuatu Allah Taala berikan kepada kami alamat sehingga mereka tidak nilai seorang itu soleh sehingga orang ini mengetahui sesuatu sebelum ia berlaku berdasarkan alamat Contoh kalau tukang ramal mereka mendakwa dia mereka tahu akan datang. Tapi dengan bentuk tekaan. Tapi para ulama yang soleh dan golongan yang sampai sebelum berlaku suatu perkara mereka mendapat alamat-alamat tertentu. Mereka tidak menamah. Datangnya pengkhabaran melalui mimpi yang baik, ilham yang baik sehingga mereka mempunyai pandangan-pandangan yang bernas dalam menilai masa depan. Bukanlah kita kata dia tahu mutlak masa depan. Tidak. Yang mengetahui semuanya Allah. Tetapi kadangkala -kadang Allah Ta'ala dia nak beritahu sesuatu, sesuatu pada hambanya. Kerana kemuliaannya. Kerana kemuliaan. Sebab itu disebut oleh seorang ulama. Kalau di kalangan kamu tidak mengetahui apa yang berlaku. Pada masa yang akan datang, maka mereka ini bukanlah golongan yang sampai. Tapi kita kena bezakan yang meramak juga berbeza. Dia melihat sesuatu dengan firasat. Maka okay, ini golongan yang sampai. Jadi guru penting dalam semua perkara. Jadi kalau seorang nak membangunkan dirinya, menjadikan di istiqamah dalam agama, maka dia kena istiqamah dalam berguru. Bila terputus gurunya, maka terputuslah istiqamah dia. Maka kita lah Imam Al-Syafi'i sebagai contoh. Di sebalik kealiman, keilmuannya, kefakihannya, dia tak pernah memutuskan dirinya dengan Imam Malik. Sehinggalah Imam Malik wafat pada tahun 197 Hijriah. Barulah beliau yang berada pada darjat guru untuk mendidik pula para ulama di Mesir. Sampai gurunya mati Imam Malik. Dan kita tahu Imam Syafi'i tidak mengasaskan mazhabnya sehingga gurunya mati. Ini Imam Malik rahmatullahi alaihi. Walaupun pandangannya menyalahi Imam Malik. Seperti mazhab Maliki menyalahi Imam Malik. Dia sudut berpupatua dan sebagainya. Namun ia guru dia. Dan demikian juga Abu Yusuf. Dia tak berani mengajar sebagaimana ada gurunya Abu Hanifah. Dia menazimi selama 20 tahun. Sampai gurunya wafat, baru dia start kuliah. Jadi dia berada pada levelnya tersendiri. Maka ini cerita kisah guru-guru. Jadi orang macam kita lagi lah. Mereka yang tahap dah jadi ulama besar, mereka tetap terikat dengan guru. Tak putus. Jadi kita yang kecil-kecil ni, anak wek ni. Lagilah kita terikat dengan guru kita untuk kita istiqamah. Istiqamah adalah menyembuh nama Allah. Macam contohlah kita. Kalau tak ada tok-tok guru kita baca kitab. Tak baca kitab lah kita. Akhirnya kita putus ilmu kita. Kita kalau tak ada tok-tok guru yang tegur kita. Maka tak ditegur lah kita. Dan kita tak punya kekuatan untuk tegur diri kita. Antara kemuliaan pada guru. Mereka ada kekuatan untuk menegur diri sendiri. Tentang kalau kita nak berhenti belajar boleh. Dengan syarat. Yang pertama kita ada kekuatan untuk tegur diri sendiri. Yang kedua, kita mampu melakukan ibadat secara istiqamah. Istiqamah dalam semua aspek ibadat. Yang ketiga, kita sentiasa mendapat petunjuk bila kita ada masalah. Bila ada masalah, kita nampak. Kalau ada masalah je, blur, ada masalah tertekan, ada masalah je menangis, menjerit, antuk kepala, itu tak boleh, kena berguru. Orang-orang yang namanya guru, kalau ada masalah, dia nampak jalan dia sendiri. Dia nampak, dia tak perlu mengadu kat kita. Sebab dia dah ditunjukkan oleh Allah jalan dia. Maka kalau kita sampai level tu, ha, boleh tak ada, tak payah belajar. Tapi masalahnya kita pun tak boleh tambah ilmu kita sendiri. Kalau tanpa ada guru kita. Dan kita pun kadang-kadang tak mampu istiqamah. Tak mampu istiqamah tanpa guru kita. Kadang, kadang guru kita tak ada kuliah, kita pun dah hilang dah. Macam mana? Tu baru guru cuti dua hari balik kampung, dia dah hilang lagi. Dah jumpa kedai makan, kedai makan. Jumpa kat mall, Artinya gitu lemah kita bila tak ada guru. Bagaimana kalau kita terus tak ada guru? Oleh sebab itu kata Imam Muhammad Al-Thakafi, apa pun siapa pun nak sampai pada Allah, dia mesti ada guru. Dan kalau nak berhenti berguru boleh dengan syarat yang kita sebutkan. Kita mampu tegur diri kita sendiri. Dan kita mampu melihat bila ada masalah, kita dah nampak jalan keluar dia. Dan kita mampu menambah ilmu kita sendiri. Tapi kalau tak mampu ilmu pun tak boleh tambah. Banyak persoalan tak boleh dijawab. Dan banyak perkara yang menjadikan kita pun pening. Maka kita perlu kepada guru pada yang menunjuk. Dia umpama kalau kita berjalan nak pergi satu tempat. Tuan-tuan tak kena jalan, tak kena lorong. Maka tuan-tuan kena pakai wish juga. Sebagai guru. Tunjuk. Akhir dia pun cakap wis tu cakap mudah je, kanan, kiri. Macam tu dia. Dia tak cakap banyak sangat. Tapi kita guru ke dia. Eh, pusing kanan, pusing kiri katanya. Ini kan pula yang tunjuk kita pada jalan Allah. Yang beritahu kita apa yang haramnya, apa yang halalnya. Yang beritahu kita ini adalah tipu daya, ini adalah mainan iblis. Ini adalah beletang iblis. Yang kedua kata Imam Al-Saqfi atau Abu Ali. Akan datang satu zaman umat Islam, sebagai umat Islam akan bersandar dan berbangga dengan orang munafik. Tata dulu tak ada pun orang Islam yang nak kawan orang munafik. Jauh sekali bersandar dengannya atau bergantung dengannya. Tapi akhir zaman akan ada orang Islam yang bersandar dengan orang munafik. Kerana cinta dunia yang ada dalam diri mereka. Dan bersandarlah mereka pada pemimpin-pemimpin yang munafik. Bersandarlah mereka pada orang-orang kaya yang munafik. Bersandarlah mereka pada orang popular yang munafik. Tanpa mereka mempedulikan hilang agama mereka. Oleh kerana dalam dunia ada kecendungan dan hati ada kecendungan dunia, dia pun kawan orang munafik. Orang jelas orang munafik ni dengan tak jaga agamanya, bukan kadang-kadang menghina agama. Tapi oleh kerana orang ni ada sesuatu. Ada harta, ada pangkat, ada pengaruh. Orang pun bersandar dengan dia. Bukan berbangga. Bukan kalangan orang Islam ada telah menjadikan orang kafir sebagai ikon mereka. Bukan kata munafik lagi, orang kafir pun ikon mereka. Contoh mereka. Kalau mereka ikut, ikut cari hidup orang kafir. Ada seorang hamba Allah. Bila dia buat satu solusi yang sumbang atau solusi yang ikut otak dia lah. Dia kata dia tengok orang kapi meniaga untung. Maka dia meniaga tak beruntung. Macam mana cara dia? Orang jahil. Apa dia buat? Tiap-tiap pagi dia bakar colok. Tahu colok. Yang orang kapi biasa buat. Dia buat colok bakal. Dia buat sama macam orang kapi. Kenapa jahilnya dia? Dia menganggap dengan cara macam tu dia untung. Sebab dia tengok orang kapi tu menegar untung. Dia tak tengok orang kapi yang rugi. Maka dia yang mengambil kaedah tu. Maka inilah fitnah pada kehidupan dia. Boleh bersandar pada cara orang kapi, cara orang munafik. Maka hari ni bila orang tak faham makna dakwah. Dah ada kecenderungan Islam, melawat rumah berhala, puji pula berhala. Dia boleh puji pula. Oh, barulah kita tahu gini cara. Tak ada dalam dirinya mengingkari syirik kepada Allah. Sebab itu golongan ini kena belajar sejarah, sirah Nabi SAW. Bagaimana dakwah Rasulullah dalam merobohkan berhala. dalam pemikiran, dalam perbuatan. Kita ni duduk seronok-seronok, duduk melawat rumah berhala pula. Bergembira pula. Tanpa itu kata macam sama je kita ni. Ini, ini golongan-golongan yang lemah agamanya. Dan inilah fitnah apa lagi golongan yang buat tadi dia pun disandarkan pada agama juga sikit. Dah rosak. Habis. Kini kerosakan zaman. Sehingga mereka tak nampak apa yang disebut oleh Allah. Inna dina inda Allahi Islam. Agama yang Allah aku cuma Islam. Tak ada yang lain. Sehingga mereka lupa untuk membenci syirik pada Allah. Walau golongan syirik tidak diampungkan oleh Allah. Masuk neraka kekal selama-lamanya. Pandangan mereka ni telah menjadi kita katakan tidak jelas kabur dengan kebenaran. Golongan-golongan ni yang bersandar pada orang munafik, bersandar pada orang kafir. Dan bertasyabuh ataupun ikut cari hidup orang kafir. Sebab tu tuan-tuan penting kita memurnikan akidah. Melihat secara jelas bagaimana perjuangan akidah ni. Ini jelas. Kalau Nabi sama-sama robohkan perhala. Nabi Ibrahim juga begitu. Sama kita puji pula berhala bukan menyertai perayaan-perayaan orang-orang berhala. Itu mereka yang semua berhala biar mereka. Tapi kita ingat asas yang paling mudah, mudah yang paling senang. Lakum dinukum walidin. Kita agama kita dia agama dia. Maka jangan ada kecendungan-kecendungan yang menunjukkan kita punya gambaran kesesatan tersebut. Dan kata-kata beliau yang ketiga. Jauhilah kesibuk kesibukan dunia. Sebab dunia ini bila datang dia menyusahkan kita. Bila pergi dia menyedihkan kita. Maka bagaimana kita bermuamalah dengan dunia sebagaimana Allah sebut dalam Quran. Likaila tak saw alama fatakum wala tafrahu bima atakum. Dunia bila dia pergi jangan fikir sangat. Jangan fikir sangat bersedih jangan. Dan bila dia datang jangan gembira sangat. Bukan sentiasa berfikir untuk jadikan dunia ini ketaatan kepada Allah. Sentiasa melihat dunia ini untuk kita jadikan sebagai alat jihad pada jalan Allah. Tidak lebih pada itu. Dia tak boleh lalaikan kita. Datang dia tak jadikan kita gembira sampai lupa Allah dan lupa syukur. Pergi dia tak jadikan kita sedih sampai lupa untuk sabar, sampai lupa bentuk ujian, sampai lupa kepada ganti yang lebih baik. Kalau ni kita jelaskan dunia ni hilang, biar dia hilang. Dia akan datang ganti yang lebih baik. Pasti akan datang lebih baik. Itu jangan bersedih sangat dengan kehilangan dunia. Jauh sekali untuk mengingkari qada dan qada Allah Taala. Dunia muamalah dengan cara mudah. Datang dia, maka kita lakukan sebagaimana Allah perintahkan. Pergi dia, kita redha macam Allah Taala perintahkan. Maka itu cara mudah muamalah dunia. Dan di antara kata-kata beliau juga ialah bila beliau menyatakan Al-ilmu hayatul qalbi minal jahli wa nurul ayn minal zulmati. Ilmu ialah nyawa kepada hati. Ilmu ialah kehidupan bagi hati daripada kejahilan. Dan cahaya kepada mata, yakni kegembiraan. Cahaya pada mata, cahaya pada kegembiraan daripada kegelapan. Bila beliau menyatakan ilmu ini hayatun, hayatul qalbi. Ilmu lah yang menjadikan hati kita hidup. Dan ilmu lah yang menjadikan mata kita nampak dalam kegelapan. Kata dunia ni gelap. Bila gelap kita pun nak tosh atau nak tosh light. Naklah ada lampunya. Kalau kita ada lampu lebih besar lagi lah bagus. Melekat terus dekat dinding dekat tiang dan sebagainya. Kita berjalan tanpa dunia dengan gelap. Yang menjadikan kita nampak jalan dunia ini bila kita ada ini. Dunia ni tuan macam jalan raya. Kita berkenderaan. Kalau kita tak buka lampu, selaju mana pun kenderaan kita, kita tak nampak, kita boleh dia. Ini yang buka lampu terang-terang pun boleh tergelincir jatuh. Mentelah yang lampu tak ada. kalau sekiranya seorang itu ada ilmu, hatinya hidup sentiasa. Dan di hadapannya sentiasa terang benderang. Yang saya katakan bila orang ada ilmu, dia tahu nak buat apa. Dia tak bela. Dia tahu kalau macam ni, macam ni. Kalau macam ni, macam ni. Dia tahu. Dan dia tahu nak mengadu pada siapa. Kali itu bila kita lihat bagaimana orang-orang yang bertakwa pada Allah. Orang-orang yang Allah campurkan dalam hatinya keimanan dan keyakinan. Apa pun masalah dia nampak dengan jelas untuk mengadu pada Allah. Ketika mana orang awam meraba-raba nak mengadu pada siapa ni? Nak telefon siapa ni? Habis ada masalah sibuk nak telefon siapa, nak cari siapa, nak mesej siapa. Dia jadi tak tahu nak mengadu siapa. Padahal kita diajar dengan mudah. Ada masalah tu mengadu pada Allah dulu. Dan biar Allah ilhamkan kepada kita siapa yang boleh dengar masalah kita. Mengadu pada Allah. Tapi tak kita pilih makhluk dulu pilih makhluk. Kita serahkan semua jiwa raga kita pada makhluk. Lalu kita mengharapkan penyelesaian. Tak ada penyelesaian di si makhluk. Yang ada di si makhluk ialah bertambah duka cita kita. Bertambah rasa malu kita. Bila kita mulakan dengan mengadu pada Allah. Kemudian biar Allah tentukan siapa kita perlu halakan masalah ini. Pada jalan orang-orang yang betul. Yang disebut, yang diajar oleh Nabi SAW. Ya Allah ajar pada kita. Fas'alu ahla zikr in kuntum la ta'lamun. Ta Tanyalah ahli zikir. Tapi bila kita ada masalah kita tanya ahli zikir. Ahli zikir ni maksudkan sihlah ulama. Tapi ditambahkan dengan ahli zikir kerana kebiasaannya sentiasa menyebut nama Allah. Maka bila kita tuan-tuan biasa sebut nama Allah, Allah tunjuk, Allah buka, Allah terangkan apa yang gelap. Sebab itu orang-orang yang disebut pada wali, orang oh soleh, mereka perbanyakkan zikir. Kalau ada masalah, banyakkan zikir. Mulakan dengan solat, kemudian zikir. Nanti kita nampak, oh masalah ni taklah besar sangat. Buat dek je. Jawapan je, buat dek. Tapi kita semua masalah ni kita macam tekankan, tekankan macam penting. Ada masalah tu kalau kita dengan mudah, kita boleh tolak. Dengan mudah, kita boleh ambil. Hal-hal yang saya katakan ada orang kata, saya pening kepala kenapa? Dapat dua tawaran kerja ni, mana satu nak pening kepala fikir? Apa nak pening-pening ambil je lah. Salah satu. Tak, dia boleh pening dua tu. Padahal benda tu senang je. Okay, sikharah, dia ambil. Semuanya baik. Sebab dia ni tamak. Bagi dia kalau ambil satu, dia akan menyesal satu. Tamak tadi jadi kepala dia pening. Tadi dia tak tamak, dia tak pening. Dia isi khara. Kemudian dia ambil, tahu kan Allah. Ambil lah kerja ni. Tak lagi dipandang kerja yang kedua yang ditolak. Ini masalah orang tamu. Dia ambil pertama, dia tengok yang kedua. Eh, nyesal pula tak ambil sana. Ah, ambil sana pula. Akhirnya dua-dua tak apa? Takutkan semua benda. Bila kita nak pilih. Saya yakin bila kita minta petunjuk dari Allah, pilihan tu baik. Dan kita tak akan menyesal lagi. Ni ada seorang lelaki misalnya. Misalnya so, ni, ataupun perempuan. Ada dua lelaki ni pinang saya ni. A, B. Ni kepala saya. Mana satu takut ambil yang ni. Ugi pula sebab ini pun lagi baik. Contoh. Ambil yang ni, yang ni pula lagi baik. Kerana jiwa tamak tadi. Padahal dia boleh ambil dengan cara mudah. Nilai dengan cara mudah. Dia istikhara. Kemudian dia letak pertimbangannya pada agama mana yang lebih kuat. Ada orang tanya pada seorang ulama. Syekh. Anak saya perempuan dipinang oleh seorang lelaki. Tapi miskin. Tak ada duit. Cuma agama dia bagus. Apakah menolaknya dosa atau tidak? Tolak pinangan ni berdosa atau tak? Sebab saya ni macam jadi ada material sikit lah. Sebab yang minang ni, agama bagus. Tapi dia duit tak banyak lah. Gaji tak besar. Sebab sebagai seorang ayah, kita nak juga menantu kita ni ada duit lah. Paling kurang boleh bayar sewa rumah. Kadang-kadang kita fikir kat arah tu. Paling kurang pun boleh hulur kita RM200 sebulan. Okey, sikit lagi. Okey. Ha, adalah kita punya cara fikir mak ayah ni. Paling kurang bolehlah bayar duit jamuan. buat atas kepala kita belakang boleh bankrupt kita. Kita fikir ni. Dia tanya pada syekh ni, berdosa tak dia? Kau ditolak. Lalu syekh jawab. Dia kalau kita tolak pinang orang tak berdosa apa pun. Terima ke tak terima tak ada istilah dosa. Itu benda yang harus. Sebab dia rasa sebab saya mula tengok material sikit Saya abaikan agama tu Apakah ini menunjukkan saya ada nilai-nilai uh, Tak patut dalam hati saya Dia kata tak itu memanglah Ayah dia akan fikir masalah macam tu Namun dia kata namun Orang yang ada agama ni Kalau kita faham nilai agama Dia menjadikan keadaan bertambah baik Orang yang tak ada agama Walaupun dia ada harta Dia, dia akan jadikan keadaan bertambah buruk Kalau orang ada agama Kemudian dia ada tanggungjawab. Makin lama dia akan jadi lebih baik, lebih baik, lebih baik, lebih baik. Tapi kalau dia nak tolak juga itu tak berdosa tu pulang dia lah. Tapi ini nasihat seorang syekh. Kalau awak ambil lelaki yang nak minang anak awak atas asas agama. Dan awak tahu bahawa agama ni penting untuk anak awak dididik anak awak. Untuk jaga aurat, untuk jaga solat. Masalahnya lebih utama. Maka menerimanya jauh lebih baik. Tapi kalau awak tolak tak berdosa tu pulang mudah awak dalam kaedah orang minang anak kita misalnya atau kita sendiri, kita nak tolak ke nak terima itu hal kita. Itu urusan kita. Walaupun memanglah bila Rasulullah SAW menyebut fasfar bizatidin utamakan agama, bukanlah maksudnya wajib. Itu nasihat Rasulullah. Nasihat Rasulullah utamakan agama. Tapi kalau orang ni kata, saya nak utamakan lawa dulu, tak nak orang berlawa. Sebab ni agama boleh didik, lawa tak boleh didik. Lawa tu tak boleh buat tak boleh buat dah ni. Kalau kahwin yang tak lawa nak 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 modify macam mana lagi kak? Macam tu Kalau agama ni boleh lah modify sikit-sikit. Boleh lah dia. Eh, setengah orang berpandangan demikian. Setengah orang ber, berpandangan demikian. Maka dalam hari ni terpulang pada dia. Rasulullah SAW sebut tu sebagai nasihat. Nabi tak kata wajib kamu kahwinkan dengan uh, anak kamu atau dengan perempuan yang ada agama. Wajib. Nabi tak cakap macam tu. Nabi kata utamakan fasfar. Tapi kalau orang tu nak utamakan keturunan, nak utamakan harta tu pulang. Tapi dia kena ingat nasihat Rasulullah tu nasihat yang baik. Nasihat yang Rasulullah sebut, taribat yadak. Kalau kamu tak letak agama, nanti kamu menyesal. Taribat yadak. Satu ungkapan maksud, nyesal. Kamu akan nyesal. Kalau kamu ambil gambar, tak menyesal. Sebab apa? Dia e konsisten. Dalam melayang kamu, konsisten. Dalam Uh, beradab dengan kamu. Dia tahu dosa pahala. Dia tahu takut. Tak ada fikir nak lari dari rumah. Kena tak ada agama. Dia mengajuk sikit lagi rumah. Lari di rumah. Kan susah tu. Kalau kucing lari tak apa. Ni bini lari dari rumah. Lah, tak jumpa lah. Orang oh, lain cerita anak hilang, kita bini hilang. Kan masalah. Kepada rumah tangga tu sendiri. Jadi ini hal-hal yang disebut-disebut. Uh, disebut nasihat keutamaan. Lah, Baik kembali apa yang disebut oleh Imam Al-Thaqafi Abu Ali kata beliau manakala bahu hawa tawar anu aklu siapa yang ikut hawa nafsu maka terpadamlah akalnya siapa pun ikut hawa nafsu terpadamlah akalnya maka akal tak berfungsi kita tahu, kita dah sebut anugerah Allah taala pada hamba-Nya manusia yang membezakan kita dengan binatang dan lain ialah akal Kita hebat kita berbanding binatang kita ada akal gajah yang besar dia mungkin boleh menyakitkan kita dengan badan dia besar, boleh menakutkan kita. Tapi kita dengan akal kita, kita boleh tangkap 100 ekor gajah. Bukan kita boleh menakutkan gajah tu lebih banyak. Lebih teruk daripada gajah takutkan kita. Kerana akal. Sebab manusia dengan akal, ni bukit tinggi pun dia boleh ratakan sebab ada akal. Manusia dengan akal, dia boleh tawan kelompok binatang yang banyak dengan akal. Itu hebat akal. Tapi yang akal ni musuh pertama dia ialah nafsu. Bila datang dia nafsu, akal pun tertutup. Akal tertutup. Sebab itu kita kena tengok apa benda yang menutup akal. Dari sudut makanan, arak. Arak tertutup akal. Dan sebarang makanan yang seumpama dengannya, masuk dada. Yang rosak akal. Masuklah metak apa ni, ganja dan sebagainya. Ini semua rosak akal. Itu secara makanan. Yang merosakkan akal juga ialah makanan-makanan yang kotor. <tuh> juga merosakkan akal setelah mengharamkannya. Yang merosakkan akal juga ialah bangkai. Maka bangkai rosak akal. Rosak akal. Kemudian kita dari sebut sifat. Yang menjadikan akal kita tertutup ialah sifat marah. Bila marah akal pun tertutup. Akal tak dipikir dengan waras. Dan bila kita terlalu cinta sangat, suka sangat pun akal tertutup. Kita tak boleh berfikir waras. <tuh> Yang bila mana kita ikut hawa nafsu kita. Selalu ikut hawa nafsu. Itu keinginan-keinginan kita. Maka akal juga tertutup. Dan bila kita berkawan dengan orang jahat, akal pun tertutup. Sebab kita ikut dia je. Bila kita kawan orang jahat, otomatik akal tertutup. Tak boleh fikir. Sebab ikut kawan. Akhirnya kita kata ke anak-anak kita. Sebab anak saya ni nakal sebab dia ikut kawan dia. Anak awak tak nakal ke? Dia betul kerana dia kawan tu tak nakal. Yang ni ikut yang ni, yang ni ikut yang ni. Sebab itu, hati-hati bila berkawan dengan orang jahat, akal kita tertutup. tutup. Bila kita kawan dengan orang baik, akal kita terbuka. Maka antara benda yang menutup akal ialah hawa nafsu. Ada jauh nafsu, maka akal kita tutup. Dan beliau lagi, boleh juga menyebut. Arba'atu asyia' labudda dil'aqim min hifzihinna. Ada empat perkara bagi orang yang ada akal, dia mesti jaga empat perkara. Jaga sungguh-sungguh. Yang pertama, amanah. Jaga amanah. Orang beri amanah apa pun jaga elok-elok. Kan itulah kekuatan akal. Yang kedua ialah asidku bersifat benar. Itu tanda kekuatan akal bersifat benar dalam perbuatan, dalam perkataan dan sebagainya. Yang ketiga ialah al-akhus kawan yang baik. Kalau tuan-tuan nak jaga akal ataupun bagi orang yang ada akal yang hebat, dia mesti jaga kawan yang baik. Kalau kita sebut kawan baik ni tak ramai atas dunia ni. Kalau tuan-tuan jumpa dia kawan baik, Maka pegang dia elok. Kecil hati sikit-sikit jangan cepat mengajuk. Sebab kawan ni tak ramai. Kena ramai orang tolak kawan-kawan yang baik. Kerana kecil hati dan sebagainya. Akhirnya, wa'imah dia tak berkawan lagi. Maka dia hilang. Dia ada kekurangan. Wa'imah dia akan kawan orang jahat. Dua je. Dua je. Itu akan merosakkan. Lepas tu kita bila bersahabat ni. Dia adalah kecil hati. Dia ada benda-benda kita tak setuju. Kita khilaf. Itu hal biasa. Antara Tok Guru nak murid pun khilaf itu benda biasa. Bukan benda luar biasa. Kan itu kita kena belajar terima kekhilafan. Belajar terima pandangan yang berbeza. Pandangan berbeza tidak mencerai beraikan kita. Lepas itu kata Imam Syafiq pada Yunus bin Ubaid. Wahai Yunus? Know? Walaupun kita tak sekata dalam masalah ini. Jangan jadikan ukhwah kita rosak. Bila Imam Syafiq berdebat dengan Yunus bin Ubaid. Seorang ulama hadis mesti. Debat. Berdebat ni tahu debat. Angkatlah suara dan sebagainya. Aku keluar pada solusi, aku aku mumu. Maksudnya ini pendapat aku, ini pendapat kamu. Kalau kata Imam Syafi'i you know, sekalipun kita berbeza pandang, pandangan pendapat. Tapi jangan menyebabkan ukhuwah kita rosak. Ukhuwah tu tak ukhuwah. Tapi kita buat ada pada zaman. Pandangan tu bila berbeza dah habis. Nak no, ukhuwah. Dah habis dah ukhuwah. Jangan nak cari kawan baik itu payah. Akhirnya kita pun hilang. Hilang pula pada usia tua kita. Gitu. Kita tuan-tuan bila usia tua kita makin lemah Kita perlukan sahabat-sahabat Untuk kuatkan agama kita Masa muda tak apalah boleh melompat Boleh cari banyak. Bila kita makin tua kita makin lemah Sebab itu kawan-kawan yang baik yang ada jagalah Jaga doa Biar sentiasa kita uh, punya alang yang kuat Dan belajar Perbezaan bukanlah perbalahan Ingat selalu walau kita berbeza pandangan Pendapat bukan perbalahan Ia perkara biasa dalam hidup kita tak setuju dengan dia, dia tak setuju dengan kita. Itu biasa. Bukan luar biasa. Bagi nama sahabat. Atas kita dan Umar juga khilaf. Tapi tidak merosakkan ukhwah mereka. Uthman bin Affan dengan Ali khilaf. Tapi tidak merosakkannya. Atas bila Uthman wafat, dibunuh. Ali sedih. Ini apa nama ni. Talhah bin Ubaidillah. sebalik khilaf dengan Imam Syafi'i. Khilaf dengan Imam Ali. Sayyidina Ali sedih bila Talha meninggal dunia. Dia panah. Bahkan dikatakan khabarkan kepada pembunuhnya dengan neraka. Antulah ni salah seorang ahli syurga. Dia rangkul kepalanya. Dia menyantuninya sedih. Ini lihat bagaimana mereka tetap menjaga ukhwah. Ini saat bin Abi Waqqas di sebalik dia tak sokong Ali, tak sokong. Tapi dia marah siapa pun yang buruk dengan Sina. Jangan burukkan dia. Aku tahu dia orang baik. Kau jangan buruk-burukkan. Tapi ini watak-watak sahabat. Macam mana mereka menjaga ukhwah. Jadi kita pun kadang-kadang gaduh bakmi goreng je pun. Masih lemak. Ah. Oh. Gaduh. Ini tempat duduk kuliah. Gaduh. Aku dah tanda tempat ni. Bergaduh tak datang. Pelik no dia. Dia boleh bergaduh tempat tanda dia. Semulang tak datang kuliah dia. Penyakit hati apa dia ada ni. Dia gaduh-gaduh lah. Kuliah datang. Dia kuliah pun jadi, jadi mangsa dia. Akhirnya dia, dia, dia lihat atau dia gagal memandang. Pergaduhan ni telah merosakkan agama dia. Ketika kita gaduh dengan orang pun, masjid datang. Kuliah datang. Gaduh-gaduh tapi kita datang. Sebab kita nak menuntut ilmu. Tapi ni gaduh dengan orang lain. Lepas tu, dia, dia, dia boleh kita katakan tinggalkan perkara-perkara yang dari kebaikan dia. Ini semua penyakit hati. Lepas tu hati-hati dengan penyakit-penyakit tersebut. Dan yang keempat ialah as-sarirah. Jaga hati. Jadi yani keikhlasan. Seorang yang berakal, dia akan jaga empat perkara. Amanah, kebenaran, kawan yang baik dan juga as-sarirah atau disebut jaga keikhlasan kita. Dan beliau sebut juga menyebut. Kata beliau, ya man ba'a kullasyai' bila syai' wa syara la Wahai orang yang menjual semuanya untuk dapat sesuatu yang tidak ada semuanya dan membeli sesuatu yang tiada sesuatu pun dengan semua bendanya. Maksudnya begini. Orang yang disanggup jual akhirat untuk dunia yang tak ada nilainya. Wahai orang yang membeli dunia yang tak ada nilai. Dengan segala kemuliaan akhiratnya. Ugi. Tuan-tuan, dunia tak ada nilai dia. Akhirat, seluruh nilainya. Tapi dia boleh jual dunia dia. Jual dunia yang tak ada apa-apa. Yang tak ada nilai, nilai untuk dia hilang semua benda yang ada nilai. Bukan dia beli yang tak ada nilai untuk meninggalkan yang ada nilainya tuan kita bila cakap halal haram, dosa pahala. Itulah nilai keuntungan. Orang beriman bila dia bergerak atas garis panduan ini. Dosa pahala, halal haram. Dalam semua benda, muamalat. Makan minum kita. Pergaulan kita. Dalam hal-hal sosial kita. Asalnya mudah je. Halal haram, dosa pahala. Kalau itu yang kita letak nilainya, maka kita tak pernah rugi dengan apa yang kita tinggalkan. Contohnya bila saya tinggalkan yang haram. Walaupun orang kata dia ada nilai tinggi. Rasuah ni nilai tinggi. Menipu nilai tinggi dunianya. Untung. Dia tak ada nilai apa pun di akhirat. Maka bila saya meninggalkannya. Saya tak rugi apa-apa. Kalau saya mengambilnya. Sebenarnya saya sedang mengambil sesuatu yang tak ada nilai. sesuatu yang tak ada nilai. Sebab itu dalam hidup. Letak dalam cara kita hidup. Pahala dosa. Halal haram. Mudah je. Kalau tak nak pergi makan. Halal haram. Bila orang kata sedap viral, haram tak boleh. Kalau syubha pun tak boleh. Tak jelas siapa owner ni tak nak beritahu. Lepas tu saya sebut apa yang guru kami sebut. Kita ni kat Malaysia ni tak payah guna logo halal. Susah. Baik kita guna logo haram lagi senang. Jadi lain pada haram tu halal lah. Senang. Jadi kedai-kedai makan kalau buka memang dia tak ada tu tulis je haram. Senang. Jadi kita pun tak pergi. Ini kita confirm ni ada halal tak ada halal. Ada halal tak ada halal. Kau perkenalkan logo haram ni senang. Buka kedai tak apa, kita pun tambah. Kalau awak memang tak ikut spek halal, kita pun tak ajar. Haram. Haram. Senang. Jadi kita mesti tengok, tengok dari jauh. Haram. Tak payahlah kita berhenti tanya ni halal ke haram? Halal ke haram? Dia kata macam halal macam tu. Halal. Sebab pekerja dia Islam. Dia, dia buat macam tu. Pekerja Islam, topi Islam, sekian, sekian, sekian. Macam halal lah. Dan kita nak jelas halal ke haram. Sebab tu Nabi kata innal halal bayin. Wa haram, harama bayin. Halal jelas. Haram jelas. Jadi bila halal, bila kita duduk dalam negara Islam, maka halal tu jelas. Dan bila haram pun biar jelas juga. Produk-produk nah, yang tak patut tu, tu ini produk haram semua. Senang. Jadi dia akan bukan sekadar dengan masuk kita tak guna. Dia juga akan mewujudkan kita katakan kepahaman sebenar. Haram. Dia tak ada orang mendekatinya. Dan orang Islam pun tak akan kerja kat situ. Haram. Tapi hari ini mereka mengelirukan kita. Antara halal dan halal keliru kita keliru. Owner oh, kapi. Ah, letak seorang manager muslim. Oh kita kata, iyalah. Letaklah berapa orang pekerja Islam. Oh kita kata macam halal. Walau oh, mereka berselindung. Tapi tak nak minta siji halal. Yang minta siji halal tak apa. Atau dia ambil halal lain. Halal Indonesia. Tapi siapa pantau ni? Kalau dia ambil halal luar negara. Dia buka kedai kat sini. Siapa pantau dia? Mungkin kat sana dia jaga. Kat, kat sini tak jaga. Jadi kalau dia duduk dalam negara kita. Dia kena ambil halal kita. Dia tak ada ambil halal luar negara yang tak boleh dipantau. Tak ada keabsahan untuk memantau tersebut. Jadi kita pun dikelirukan. Sebab itu tuan-tuan. Kita kena jelas dalam bak makan minum. Dalam, dalam kehidupan kita. Dalam mencari keuntungan dunia akhirat. Maka letakkanlah halal haram dosa pahala. Yang akan memandu setiap pilihan hidup kita. Anak-anak kita juga dia ajar begitu. Kita juga dia ajar begitu. Jangan letakkan hawa nafsu depan. Asal sedap tak apa-apa. Saya nak tengah cari ni. Saya rasa macam halal ni. Tak mesti makan dulu. Oh makan dulu. Tahu-tahu haram Dan slogan-slogan yang tertentu. Yang ada syubah yang banyak. Kerana konsep halal itu begitu luas. Untuk kita Bukan konsep halal tak ada harap. Tak ada babi semata-mata. Dia benda tu cukup jelas. Cukup terang ataupun cukup luas dalam Pemahaman setiap orang Islam Ini beberapa nasihat beliau Kepada kita iaitu imam Muhammad atau Abu Ali As-Sakafi Walaupun secara sensilah keturunannya Perhajjah Yusuf As-Sakafi Yang terkenal dengan uh, governor ataupun Panglima tertentu yang zalim Namun Tetap Allah tak nak tunjuk hidayah itu minta Allah Daripada mana keturunan pun Allah boleh lahirkan orang-orang baik Kalau daripada Abu Jahal Keturunan Abu Jahal lahir ikrimah Orang yang baik dan lahir sebab itu kalangan-kalangan yang baik. Daripada Yahudi tu lahir Muhammad bin Ka'ab Al-Qurazi. Daripada Yahudi Quraizah. Lahir ul jadi ulama ni orang sahaja ni. Demikian hidayah Allah bagi pada siapa yang Allah kandang. Apa pun keturunan dia. Keturunan tu bukan menjadi asas orang tu baik atau jahat. Tapi hidayah Allah. Dia keturunan mana-mana pun kalau dia tak dapat hidayah dia boleh sesat. Kalau dia keturunan mana-mana pun kalau Allah beri hidayah maka dia punya pilihan. Asas kemuliaan kita ialah hidayah Allah SWT, bukan keturunan. Wallahu misawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.